Puan Nurul Hasanah binti Muhammad Razi untuk mempersilakan dan mengiringi Yang Berbahagia Encik Jaafar Siddiq bin Haji Abdul Rahman yang dipertua PIDG SMK Putrajaya Pertu 91 untuk ke pentas utama. Dipersilakan. Majlis menjemput Puan Hasmawati binti Yusof, Guru Tingkatan 5 Putra Perdana untuk membacakan nama-nama penerima sijil graduasi. Dipersilakan. Berikut ialah penerima sijil graduasi bagi kelas 5 Putra Perdana. Aina Fazana binti Abdul Jamil, Aisyah Wadia binti Mak Yusof, Diana binti Zainuddin, Maria Itkan binti Muhammad Zakaria, Muhammad Naufal bin Azman, Muhammad Syazwan Hakim bin Muhammad Rusna, Muhammad Hasri Azriza bin Hasbullah, Muhammad Amirul Amin bin Azmi, Muhammad Afiq Rifdi bin Muhammad Isa, Muhammad Haris Iman bin Muhammad Husaini, Muhammad Husnul Muiz bin Nur Halwi, Muhammad Iqmal Aizat bin Muhammad Ishaq, Muhammad Imran Syafi bin Muhammad Ismail, Muhammad Khairul Izham bin Muhammad Saleh, Muhammad Najmi Hakim bin Ahmad Rizal,